Hai guys, hari ni kita nak pergi terjah tim kita untuk kita tahu adakah mereka ni semua anak Malaysia. So kita akan bagi teka-teki selama 5 saat. Kita tengok diorang boleh jawab ke tak. So jom kita terjah diorang. Hai Tita. Kita nak pilih seorang yang bertuah hari ni. Tiga orang daripada unit bacaan. So mungkin saya nak interview abang. Okay. Nama abang? Yazid. Yazid. Okay. Ada pilihan. Dua pilihan. Nak A ke B? Nak A. Kalau A, dia kena jawab soalan. Berapakah jalur yang ada pada bendera Malaysia? Plus. Betul. So kita ada hadiah kalau teka-teki yang betul. Thank you. Okay. Alam cyber teknologi terkini. Kejayaan semakin dihampiri. Yes. Sebut tiga. Okay. Tanah bio. Okey. Apakah rukun negara? Okey. Pertama, kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Yeay, betul. Tepuk sikit. Thank you. Thank you. Abang kena sambung lirik ni. Kita akan buka muzik, usah abang cuba. Okey. Tak ingat? Ayah! Tak ingat ni! Apa cuba sikit! Sama. Antara A dan B, yang manakah pilihan akak? A lah. A. So kalau A, dia kena jawab teka-teki. Apakah nama penuh negeri Melaka? Bandaraya Bersejarah. Betul! Okay, abang perkenalkan diri, nama abang daripada pasal unit mana? Saya Muhammad bin Osman pada unit CTP. Okey, so saya ada satu soalan. Sarawak dikenali sebagai? Sarawak dikenali sebagai? Penyelam. Betul! Yeah. Ada dua pilihan, A ke B? B. B. Kalau B, dia kena nyanyi. Keranamu. Oh, tak blur lah kan. Tak nak lah betul. Mana? Saya Azri Cik Omar, yeah, daripada unit security design. So, teka-teki dia berbunyi, bilakah tanah Melayu merdeka? Oh, soalan senang. Tahun 1957. 31 Ogos 1957. Betul! Yeay! Nama saya Nur Izzati dari unit Enterprise Software. Soalan dia, gunung apakah yang tertinggi di Malaysia? Kena malu. Betul! Yeay, dapat hadiah! Hazrina, Enterprise Software. Okay. Teka-teki dia berbunyi, apakah nama institusi pendidikan tinggi tertua di Malaysia? Tak tahu. Cuba. Tertua. UM? Betul! Tapi UM tu apa? Stand for? Universiti Malaya. Yes, correct. Dapat hadiah. Thank you. Nik Kazli, Nik Khalid. Okay. Antara A dan B, antara A dan B, manakah pilihan awak? B. B. So kalau B, dia kena nyanyi. So kita akan pasang lagu. Sambungkan lirik lagu ini. Oh, sudah. Lagu patriotik kat list. Tak tahu aku. Pakar ekonomi, jago sukan dan tak ingat dah. Negara. Tak dapat. Tak apa. Awak daripada departemen mana? Nama saya Iskandar Zulkarnain bin Abdul Aziz daripada unit IT. Maksud simbolik bulan yang terdapat di bendera Malaysia.
maksudnya agama Islam sebagai agama rasmi di Malaysia. Betul. Ada hadiah. Okay, thank you. Nama Muhammad Fauzi dari Departemen Smart Card. So nombor 133. Tak ada. Mungkin kena cabut nombor lain. Kita ada 30 soalan je bang. Apakah bunga kebangsaan Malaysia? Bunga raya. Betul. Saya Muhammad Jazlin Juntan daripada Miko. Teka-teki kemerdekaan. Siapakah bapa kemerdekaan? Tengku Abdul Rahman. Betul. Yeay. So ada hadiah. Thank you. Nak B. B. So kalau B kena nyanyi lagu yang kita pasang ni. Alright. So music please. Keranamu kami bumi apa? Keranamu kami bumi apa? Ted gagal. Okay, nama saya Syahrul daripada unit Miko. Okay, teka-tekinya berbunyi apakah warna dasar bendera Malaysia? Warna dasar merah, putih, biru, kuning. Betul. Dapat hadiah. Okay. Sebab saya pula. Berkereta jenama negara megah menyelusuri jalan raya. Betul ke tim? Saya Zuliana daripada unit sales. Okay. Nak nyanyi kan? Okay, kita buka lagu. Buat lagu desa. Desa kita semua pasti berasa bangga. Atika daripada Ibis. Alright. Apakah sungai terpanjang di Malaysia? Alah. Sungai lah. Satu, dua. Try je lah Kinabatangan. Salah. Okay. So music. Ready? Keranamu kami rela berjuang, keranamu kami rela berkorban, keranamu kami dapat pendidikan. Tek, lirik tu macam ke laut sikit, ya? Senang je, soalan ni senang je. Kita bagi soalan senang je. Senang tak nak. Kita ada yang pemana dari ni. Maafkan kita, ya. Kita cek masa lain lah. Saya Hazar daripada RMCIA. Okay, Miza nak bagi dua pilihan antara A dan B. Apakah yang menjadi pilihan Cik Azhar? B. Okay, B. Yes. So B ni kita akan pasang muzik lagu. Kena sambungkan lirik lagu tu. Kemerdekaan. Ha. So kita akan pasang lagu. Okay. Aduh, susah ni soalan ni. Bagus sikit. Keranamu. Keranamu je lah. Saya Dila dari Audit. Okay, so kita akan pasangkan lagu. Nanti sambung, ya. Keranamu kami bebas merdeka. Keranamu kami bangsa berjaya. Keranamu kami hidup selesa. Nikmat muni kemakmuran negara. Yeay! Teka-teki dia berbunyi apakah
buah kebangsaan Malaysia. Buah kebangsaan Malaysia? Apakah buah kebangsaan Malaysia? Makan je bega. Makan je bega. Betik. Betul! Tahniah! Saya Arifah dari Unit Finance. Okey. Apakah nama ibu negeri Terengganu? Kuala Terengganu. Betul! Thank you. B lah. B! Yeah! So B, kita akan pasangkan muzik. Lepas tu kena sambungkan lirik lagu tu. Alright. Keranamu di pendapat tua, keranamu pasti tua tak berjaya. Keranamu kami hidup selesa. Limpah budi ke betat negara. Yeay, betul. Tanya. Sana kau, kamera sana. Assalamualaikum. Saya Hafiz bin Pudaman daripada Human Capital Department. Tahun berapakah bangunan PNNB ditubuhkan di Kuala Lumpur? 1946. Betul. So, kita ada bagi hadiah. Thank you. Dah tu je? Itu je. Alamak, tak macam bahaya. Gaya hidup kami dah berubah. Anak-anak terasuh mindanya. Lahir generasi bijak pandai. Pakai IT, pakai ekonomi. Dah ingat? Okay. Betul. Thank you. Saya Zamri dari unit Batik Color. Okey abang, saya nak bagi teka-teki satu boleh? Boleh. Okey, apakah nama kereta pertama Malaysia? Proton Saga. Betul. Dapat dia. Apakah jalur yang ada pada bendera Malaysia? 14. Betul. Yeay. Teka-teki dia berbunyi, kota mana yang menjadi ibu kota Malaysia? Kuala Lumpur. Betul. Malaysia dah merdeka berapa tahun? 7. Betul. Warna biru pada bendera Malaysia melambangkan? Biru pada bendera. Betul. Saya dilahirkan pada tim 1 Ogos. Selamat Hari Merdeka kepada semua rakyat-rakyat PNMB. Saya Nur Hasura dari unit Jilid 2. Saya Nur Hasan dari Jilid 2. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan. Selamat Hari Merdeka kepada semua warga PNMB. Okay, wish sikit untuk Merdeka. Selamat Hari Merdeka untuk Malaysia yang dah ke-67. Dan merdekakan diri anda untuk warga PNMB. Itu sahaja. Wish kemerdekaan. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-67 pada tahun ini. Semoga Malaysia aman damai. Selamat Hari Merdeka ke-67 kepada semua rakyat Malaysia. Semoga kemerdekaan ini menjadikan kita sebagai rakyat Malaysia yang cemerlang, gemilang dan terbilang. Saya Nur Ashura, kawan saya Siti Nadina. Saya Nur Fauzan. Kami dari unit Jilid ingin mengucapkan selamat Hari Merdeka. Okey, ucapan merdeka? Selamat menyambut Hari Merdeka kepada semua warga PNMB. Assalamualaikum, hai semua. Saya Raja Suryani dari TQM ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan buat seluruh warga PNMB dan juga seluruh rakyat Malaysia. Merdeka! Hai, saya Suryani daripada GCE Office. Pakai IT, pakai ekonomi, jago sukan dan juga jutawan. Kereta jenama negara, megah menyusu di jalan raya. Alam cyber, teknologi terkini,
kejayaan semakin hampiri. Biar di kota ataupun desa, kita semua pasti menang.